Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Cikgu ucapkan kepada para pelajar pada hari ini, semoga anda semua bersedia untuk mengikuti pembelajaran tajuk geografi tingkatan 2 iaitu bab 5 pengangkutan di Malaysia. Okey ya, sebelum itu cikgu ingin memperkenalkan diri terlebih dahulu iaitu nama cikgu Sarifah binti Ibrahim dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jeli, Jeli, Kelantan. Okey, baiklah para pelajar Seterusnya, Cikgu ingin membincangkan tentang bab lima pengangkutan di Malaysia iaitu berkenaan dengan pada akhir pembelajaran nanti para pelajar diharapkan akan dapat mengenal pasti jaringan pengangkutan di Malaysia yang kedua, menyatakan contoh pengangkutan awam di Malaysia yang ketiga, menjelaskan faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia yang keempat membezakan kepentingan pengangkutan darat, udara dan air. Yang kelima, menilai kepentingan pengangkutan awam dan yang keenam mencadangkan amalan pengangkutan lestari yang terdapat di negara Malaysia. Okey ya, baiklah para pelajar. Saya harap para pelajar telah pun bersedia untuk melihat contoh-contoh gambar yang berkenaan dengan pengangkutan yang terdapat di negara kita Malaysia. Okeylah daripada gambar tersebut para pelajar telah tentulah telah pemaklum akan berkaitan dengan kereta api, bas dan juga kereta yang berkenaan dengan pengangkutan di Malaysia. Okey gambar-gambar tersebut semuanya memberi contoh tentang pengangkutan darat yang terdapat di negara kita Malaysia. Okey para pelajar untuk bahagian mengenal pasti jaringan pengangkutan kita boleh tengok juga jenis-jenis pengangkutan udara dan air. Berpandukan gambar tersebut menunjukkan gambar kapal terbang, kapal laut, feri penumpang dan juga sampan. Ini semua menunjukkan gambar pengangkutan udara dan air di Malaysia. Okey, berkenaan dengan bahagian pertama mengenal pasti pengangkutan yang terdapat di negara Malaysia, cikgu akan bincangkan dengan berkenaan dengan tiga jenis iaitu pengangkutan darat, pengangkutan udara dan pengangkutan air. Okeylah untuk bahagian mengenal pasti jaringan pengangkutan, para pelajar boleh mengenal pasti melalui contoh peta yang menunjukkan gambar ataupun jaringan pengangkutan darat yang menggambarkan jaringan lebuh raya di negara kita Malaysia. Okey, untuk bahagian jaringan pengangkutan darat cikgu akan fokuskan kepada jaringan lebuh raya yang menunjukkan kepentingan perkhidmatan ini kepada penduduk di negara kita Malaysia dan seterusnya untuk membangunkan kegiatan ekonomi di Malaysia. Okey, berpandukan peta para pelajar boleh melihat iaitu jaringan lebuh raya yang terpanjang di Malaysia ialah lebuh raya utara selatan yang menghubungkan Bandar Bukit Kayu Hitam di Kedah sehingga ke Johor Bahru di Johor. Lebuh raya ini merupakan yang terpanjang iaitu sebanyak 847.7 km. Okey, seterusnya pada peta semenanjung Malaysia juga para pelajar boleh merujuk tentang jaringan lebuh raya KL Karak dan seterusnya lebuh raya Pantai Timur yang menghubungkan Kuantan ke Kuala Terengganu. Okey, baiklah para pelajar merujuk kepada peta Sabah dan Sarawak, di situ terdapat jaringan lebuh raya Pen Borneo yang menghubungkan kawasan-kawasan utama di negeri Sarawak dan juga di Sabah. Okey, berkenaan dengan jaringan lebuh raya, cikgu harap para pelajar boleh mengenal pasti lokasi kawasan lebuh raya yang terdapat di negara Malaysia. Okey, seterusnya kita tengok pula jaringan pengangkutan udara dan seterusnya kita tengok jaringan jalan kereta api. Okey, untuk bahagian pengangkutan darat, bahagian kedua berkenaan dengan peta tersebut ialah jaringan jalan kereta api di negara kita Malaysia. Okey, kalau para pelajar masih ingat lagi berkenaan dengan sejarah pembinaan landasan kereta api pertama di negara Malaysia, di manakah agaknya para pelajar? Okey, baiklah. Landasan kereta api pertama yang dibina di negara kita Malaysia ialah dari Taiping ke Port Well. Okey, apakah agaknya faedah ataupun kepentingan pembinaan landasan kereta api tersebut? Apakah kepentingannya kepada penduduk sekitar dan juga kepada pembangunan negara kita? Okey, baiklah para pelajar. Landasan kereta api pertama tadi dibina bertujuan untuk membawa hasil perlombongan dari kawasan sekitar ke pelabuhan. Jadi ini menunjukkan perkhidmatan landasan kereta api tadi untuk mengembangkan lagi kegiatan ekonomi yang terdapat di negara kita Malaysia. Jadi berpandukan peta tersebut, para pelajar boleh mengenal pasti iaitu landasan kereta api utama menganjur dari Padang Besar di Perlis ke Johor Baru di Johor. Jadi di sini landasan kereta api tadi telah memberi banyak faedah ataupun kepentingan kepada penduduk di kawasan sekitar. Okey, seterusnya kita lihat pula landasan kereta api di sebelah pantai timur dari Tumpat ke Gemas. Okey, stesen Gemas merupakan persimpangan antara kereta api daripada pantai timur dan juga dari pantai barat. Okey, seterusnya di atas peta itu juga para pelajar boleh melihat kedudukan terminal sentral Kuala Lumpur ataupun perkhidmatan kereta api rel bersepadu. Okey, apakah maksudnya perkhidmatan kereta api rel bersepadu tersebut? Okey, perkhidmatan tersebut membawa masuk adanya perkhidmatan kereta api berkuasa elektrik yang berpusat di KL Sentral. Contohnya perkhidmatan LRT, komuter, ERA dan monorail. Okey, seterusnya kita tengok pula peta yang berkaitan dengan landasan kereta api di sebelah Sarawak dan juga Sabah. Jadi di situ menunjukkan laluan yang menghubungkan daripada Tanjung Ara kepada Beaufort seterusnya kepada Papar dan Tenom. Jadi di sini menggambarkan kepentingan landasan kereta api tadi ataupun perkhidmatan pengangkutan darat kereta api tadi kepada penduduk di persekitaran. Okey, itu barulah bahagian pertama berkenaan dengan pengangkutan di Malaysia. Okey, seterusnya kita tengok pula berkhidmatan dengan berkaitan dengan pengangkutan udara di Malaysia. Pada peta tersebut, para pelajar boleh mengenal pasti tempat ataupun lokasi perkhidmatan pengangkutan udara di negara kita Malaysia. Okey ya, baiklah para pelajar, merujuk kepada peta berkenaan dengan pengangkutan udara di Malaysia tadi, di sini cikgu senaraikan lapangan terbang antarabangsa yang terdapat di negara kita Malaysia iaitu yang pertama lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, yang ketiga lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2 ataupun KLIA 2, lapangan terbang antarabangsa Senai di Johor, yang kelima lapangan terbang antarabangsa Kuching di Sarawak dan lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu. Jadi di sini menunjukkan terdapatnya jaringan ataupun kawasan lapangan terbang antarabangsa yang banyak memberi kemudahan kepada penduduk dan juga memberi keuntungan kepada pembangunan ekonomi negara kita Malaysia. Okey baiklah para pelajar berkenaan dengan slide seterusnya para pelajar boleh memerhatikan di atas peta negara kita Malaysia tadi lokasi-lokasi pelabuhan utama yang terdapat di negara Malaysia. Okey, untuk mengenal pasti jaringan pengangkutan, di sini berpandukan peta, cikgu akan fokuskan tentang lokasi pelabuhan utama yang terdapat di negara kita. Antaranya yang pertama ialah pelabuhan Pulau Pinang. Okey, pelabuhan Pulau Pinang merupakan pintu masuk kepada semenanjung Malaysia. Dan di kawasan pelabuhan Pulau Pinang juga terdapatnya perkhidmatan feri dan juga marina. Apakah agaknya maksud kata Marina itu para pelajar. Pernah dengar tak sebelum ni? Janganlah para pelajar ingat hanya nama seseorang saja Marina. Okey, Marina di sini membawa maksud pangkalan perahu kecil yang digunakan untuk tujuan persiaran ataupun untuk tujuan pelancongan di kawasan perairan. Bermaksud sekiranya kita ingin mengunjungi kawasan tersebut, kita boleh menggunakan perkhidmatan marina tersebut. Okey, seterusnya ialah pelabuhan Okey, pelabuhan Tanjung Pelepas dan juga pelabuhan Kuantan okay, yang terdapat di Semenanjung Malaysia. Di Sabah dan Sarawak pula terdapat pelabuhan Bintulu yang menyediakan laluan untuk ekspor hasil perlombongan gas asli cecair dan seterusnya pelabuhan di Kota Kinabalu. Okey, baiklah para pelajar. Berkenaan dengan slide seterusnya, kita akan masuk kepada bahagian yang kedua, iaitu memberi contoh Contoh jenis pengangkutan awam yang terdapat di negara kita Malaysia. Okey ya para pelajar, pengangkutan awam kita boleh bahagikan kepada tiga jenis iaitu pengangkutan darat, pengangkutan air dan pengangkutan udara. Okey, antara contoh-contoh pengangkutan darat ialah menggunakan perkhidmatan bas, teksi, kereta api, LRT dan beca. Manakala pengangkutan air pula boleh menggunakan feri, sampan dan kapal laut. Okey, bagi pengangkutan udara pula, penduduk boleh menggunakan perkhidmatan kapal terbang. Okey, berkaitan dengan tajuk pengangkutan ini, kita telah pun membincangkan dua bahagian iaitu mengenal pasti jaringan pengangkutan dan yang kedua memberi contoh-contoh pengangkutan awam. Okey, kita masuk pula slide yang seterusnya iaitu dengan menjelaskan ataupun menghuraikan faktor-faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Okey, di sini terdapat empat faktor utama antaranya ialah bentuk muka bumi, kegiatan ekonomi, kemajuan teknologi dan juga dasar kerajaan. Selain itu, terdapat juga faktor keperluan pengguna. Okey, para pelajar boleh merujuk kepada slide yang seterusnya yang membincangkan tentang faktor yang mempengaruhi jaringan pengangkutan di Malaysia. Okey, berpandukan slide tersebut, para pelajar boleh mendengar pasti bahawa bentuk buka bumi turut mempengaruhi pembinaan jaringan pengangkutan di Malaysia iaitu sekiranya di kawasan bertanah tinggi contohnya kawasan gunung maka di situ adalah sukar untuk membina jaringan pengangkutan tambahan pula ianya melibatkan kos yang tinggi. Jadi adalah lebih baik sekiranya jaringan pengangkutan lebih padat dibina di kawasan bertanah pamah yang rata dan luas. Lagipun di kawasan tersebut mempunyai penduduk yang padat. Sudah tentulah jaringan pengangkutan tersebut banyak memberi keuntungan atau faedah kepada penduduk di sekitar. Lagipun pembinaan jaringan pengangkutan di di kawasan bentuk muka bumi bertanah pamah juga melibatkan kos yang rendah ataupun lebih murah berbanding di kawasan tanah tinggi. Contohnya di kawasan persekitaran pinggir pantai sesuai dibina jaringan pengangkutan seperti pelabuhan. Lagipun pembinaan pelabuhan perlulah di kawasan yang terlindung daripada tiupan angin kencang ataupun angin kuat. Okey, seterusnya para pelajar, kita tengok pula faktor yang kedua yang mempengaruhi pembinaan jaringan pengangkutan iaitu faktor kegiatan ekonomi. Jaringan pengangkutan yang cekap adalah perlu di kawasan terdapatnya kegiatan ekonomi kerana adalah perlu bagi pengusaha kilang untuk menghantar barangan ke kawasan pasaran ataupun untuk di ekspor dengan melalui pelabuhan di kawasan yang terdapat kegiatan ekonomi juga mempunyai banyak sumber-sumber mineral yang mana sumber tersebut perlulah dihantar ke kawasan kilang untuk diproses dan juga dihantar ke pelabuhan untuk di ekspor jadi di sini menunjukkan di kawasan yang terdapat kegiatan ekonomi contohnya kawasan pertanian ataupun kawasan perindustrian juga mempunyai jaringan-jaringan jalan raya yang lebih padat berbanding di kawasan yang tiada kegiatan ekonomi. Okey, seterusnya para pelajar, kita tengok pula slide yang seterusnya berkenaan dengan faktor yang ketiga iaitu keperluan pengguna. Okey, bagi kawasan yang penduduknya padat, contohnya di kawasan pantai barat semenanjung Malaysia di mana kebanyakan di situ terdapatnya bandar-bandar besar ataupun bandar raya yang menunjukkan di situ jaringan jalan raya adalah lebih padat, lebih cekat dan terkini serta moden. Jadi di kawasan pantai barat semenanjung Malaysia, contohnya di negeri Perak, Selangor, Kuala Lumpur, Melaka menunjukkan jaringan jalan raya yang dibina adalah lebih padat berbanding di kawasan-kawasan lain seperti di kawasan Pantai Timur kerana terdapat halangan bentuk muka bumi. Okey ya para pelajar, kita tengok pula slide yang seterusnya yang mana menunjukkan adanya kemajuan teknologi dalam pembinaan jaringan pengangkutan. Kemajuan teknologi ini telah membantu untuk menjimatkan kos dalam pembinaan jaringan pengangkutan. Ia juga turut membantu mengatasi masalah kesesakan lalu lintas di pusat-pusat bandar yang mana ianya membolehkan kita melakukan pembinaan lebuh raya yang memendekkan jarak perjalanan dan memendekkan masa perjalanan juga dalam proses pembinaan terowong pembinaan jambatan dan pelabuhan semuanya ini memerlukan kepada kecekapan dari segi kemajuan dalam penggunaan teknologi. Selain itu, hubungan negara kita Malaysia dengan negara-negara lain juga akan dapat lebih dieratkan dan boleh menguntungkan ekonomi dari segi kedatangan pelancong ke negara Malaysia. Okey, baiklah para pelajar, kita tengok pula slide yang seterusnya iaitu berkenaan dengan menjelaskan kepentingan pengangkutan darat, pengangkutan udara dan pengangkutan air. Okey, di sini cikgu ingin bincangkan ataupun fokuskan tentang kepentingan pengangkutan darat. Okey. Bagi pengangkutan darat sama ada menggunakan jalan raya ataupun lebuh raya ataupun jalan kereta api sudah tentulah banyak memberi faedah ataupun kepentingan kepada masyarakat amnya dan kepada negara khususnya. Okey, antaranya ialah kelebihannya dari segi untuk membawa penumpang dan juga barangan. Contohnya seperti yang telah cikgu sebutkan tadi iaitu pembinaan landasan kereta api pertama adalah untuk membawa barangan iaitu hasil perlombongan biji timah. Maka di sini telah pun dikenal pasti bahawa pengangkutan darat tadi boleh membawa keuntungan dari segi membawa penumpang serta barangan. Penumpang ini ialah untuk bergerak dari satu tempat ke satu tempat ataupun dari kawasan pedalaman menuju ke kawasan bandar sekiranya terdapat beberapa urusan penting. Okey, baiklah kepentingan yang kedua ialah meningkatkan darjah ketersampaian. Apakah agaknya maksud perkataan darjah ketersampaian itu para pelajar? Okey, di sini cikgu ingin huraikan bahawa darjah ketersampaian membawa maksud bahawa sesuatu tempat itu adakah mudah ataupun payah untuk dihubungi hubungi sekiranya kita mempunyai jaringan pengangkutan darat maka sudah tentulah kawasan tersebut akan mudah dihubungi oleh sesiapa sama ada menggunakan pengangkutan jalan raya ataupun jalan kereta api ataupun sekiranya terdapatnya lebuh raya maka lebih penting bagi mereka untuk bergerak okey kepentingan yang ketiga ialah membangunkan wilayah koridor ekonomi Okey contohnya di kawasan pantai timur terdapat wilayah koridor ekonomi maka di situ amat pentinglah sekiranya kita telah pun memiliki ataupun menggunakan pengangkutan darat untuk mengembangkan lagi kawasan ekonomi tersebut. Okey seterusnya ialah membangunkan bandar satelit. Okey bandar satelit ini membawa maksud kepada bandar yang bergantung kepada industri tempatan ataupun pengeluaran tempatan. Jadi di sini sekiranya di kawasan bandar tersebut terdapatnya aktiviti ekonomi yang berunsurkan perindustrian ataupun pembinaan maka adalah perlu kepada pengangkutan darat tersebut untuk membawa salah satunya buruh, bahan mentah ataupun membawa hasil keluaran daripada kawasan tersebut untuk dipasarkan. Okey baiklah para pelajar, seterusnya ialah meningkatkan sektor perniagaan ataupun memajukan sektor perniagaan yang terdapat di negara kita Malaysia sektor perniagaan ini akan lebih berkembang maju sekiranya terdapatnya jaringan pengangkutan yang lebih padat yang lebih cekap yang lebih moden maka di sini sekurang-kurangnya setiap pengusaha ataupun pengeluar tadi akan boleh terus memasarkan hasil keluaran mereka sekiranya terdapat jaringan pengangkutan darat yang lebih cekap okey seterusnya ialah membangunkan kawasan sekitar. Okey, contohnya bagi kawasan pedalaman yang sebelum ini sukar dihubungi, sekiranya kita telah pun tersedia ada dengan pengangkutan darat sama ada jalan raya ataupun jalan kereta api, maka secara tidak langsung kawasan tersebut akan lebih maju berbanding keadaan sebelumnya yang mana kawasan tersebut akan boleh dihubungi oleh sesiapa sahaja terutamanya jika kawasan tersebut terdapatnya unsur-unsur ataupun ciri-ciri bentuk muka bumi yang boleh dimajukan. Contohnya terdapatnya air terjun, terdapatnya tanah tinggi, maka adalah perlu kita menyediakan pengangkutan darat untuk membawa pelancong sama ada dari dalam tempatan ataupun luar untuk berkunjung ke kawasan tersebut. Okey, itu adalah senarai kepentingan pengangkutan darat. Okay, sekarang beralih kepada Selain yang seterusnya yang menunjukkan kepentingan pengangkutan air kepada negara kita Malaysia. Okey, pengangkutan air seperti mana yang cikgu telah tunjukkan tadi iaitu yang menunjukkan lokasi kawasan pelabuhan. Okey, di sini kawasan pelabuhan adalah amat penting untuk mengeluarkan ataupun untuk memasarkan hasil keluaran negara kita ke negara-negara lain. Okey, di sini kepentingan pengangkutan air ialah untuk memasarkan hasil keluaran tempatan negara kita dan juga untuk menghubungkan kawasan-kawasan pedalaman. Contohnya bagi kawasan Bandar Tapik di Sarawak yang mana adalah amat sukar untuk dihubungi melalui pengangkutan darat kerana keadaan muka buminya yang bertanah tinggi maka kawasan tersebut adalah sesuai untuk dihubungi dengan menggunakan pengangkutan air kerana halangan bentuk muka bumi tersebut. Seterusnya, pengangkutan air juga boleh membawa pelancong luar berkunjung ke kawasan tersebut. Contohnya, ke kawasan sungai, ke kawasan pulau ataupun ke kawasan tasik. Maka di sini, pengangkutan air juga telah memberikan beberapa kepentingan kepada penduduk sekitar dan juga keuntungan kepada pembangunan negara kita, Malaysia. Okey, Baiklah, seterusnya, kita tengok pula kepentingan pengangkutan udara. Okey, para pelajar berpandukan kepada slide yang terpapar di situ, maka di sini kita dapat mengenal pasti terdapat dua pengangkut dua kepentingan pengangkutan udara iaitu antaranya ialah menggalakkan integrasi nasional. Okey, integrasi nasional ini membawa maksud kepada menggalakkan perpaduan kaum antara tempat-tempat ataupun kawasan di negara kita Malaysia. Contohnya bagi penduduk di kawasan Sabah Sarawak dengan penduduk di kawasan Semenanjung boleh mengeratkan hubungan silaturahim ataupun perpaduan dengan menggunakan perkhidmatan pengangkutan udara. Okey, selain itu kepentingan yang kedua pula ialah boleh meningkatkan darjah ketersampaian. Maksudnya bagi kawasan-kawasan yang sukar dihubungi dengan pengangkutan biasa, maka adalah lebih baik kita menggunakan perkhidmatan pengangkutan udara. Jadi di sini cikgu telah membincangkan kepentingan pengangkutan darat, pengangkutan udara dan juga pengangkutan air. Okey, beralih pula kita kepada slide yang seterusnya iaitu untuk menilai kepentingan pengangkutan awam yang terdapat di negara kita Malaysia. Okey, pada peringkat awal tadi cikgu telah tunjukkan contoh-contoh ataupun gambar berkaitan pengangkutan awam. Antaranya yang kita boleh bahagikan kepada tiga jenis iaitu pengangkutan darat, pengangkutan air dan juga pengangkutan udara. Jadi berpandukan slaid ini, para pelajar boleh mengenal pasti ataupun boleh menilai kepentingan pengangkutan awam kepada penduduk negara kita Malaysia. Antaranya salah satunya ialah untuk memanfaatkan kemudahan awam. Contohnya bagi penduduk di sekitar bandar-bandar utama ataupun bandar raya di Kuala Lumpur sudah tentulah dapat menggunakan perkhidmatan kereta api berkuasa elektrik. Contohnya LRT, komuter, ERL ataupun monorail dan sekarang telah pun ada ETS. Maka perkhidmatan pengangkutan awam tadi telah pun boleh digunakan oleh penduduk di kawasan tersebut semaksimum mungkin. Maknanya di sini penduduk telah memanfaatkan kemudahan awam yang disediakan oleh kerajaan. Jadi di sini kita telah dapat kenal pasti bahawa pentingnya pengangkutan awam tadi. Okey, seterusnya pengangkutan awam tadi juga boleh mengurangkan kesesakan lalu lintas. Okey, sudah tentulah memang boleh kerana Apabila penduduk ataupun pengguna menggunakan perkhidmatan pengangkutan awam, maka bilangan kenderaan di atas jalan raya adalah lebih rendah ataupun lebih sedikit berbanding dengan penggunaan pengangkutan pribadi ataupun persendirian. Jadi di sini boleh mengelakkan ataupun mengurangkan kesesakan lalu lintas, terutamanya pada waktu-waktu puncak. Contohnya pada waktu pagi ketika ramai orang ingin ke pejabat ataupun menghantar anak-anak ke sekolah dan juga pada waktu petang apabila para pekerja pulang ke tempat asal masing-masing. Okey, yang ketiga, di sini kita boleh tengok pula kepentingan pengangkutan awam iaitu menjamin keselamatan pengguna. Okey, di sini pengguna boleh menggunakan perkhidmatan kereta api berkuasa elektrik yang mana telah pun tersedia ada dengan pemandunya. Maka di sini kuranglah sedikit masalah apa tu menjamin keselamatan pengguna tadi. Kerana mereka telah pun uh, tersedia ada dengan pemandu dan tidak perlu merisaukan akan keadaan keselamatan diri masing-masing. Okey, yang keempat ialah mengurangkan pencemaran udara. Kerana penggunaan kereta api berkuasa elektrik tadi tidak membebaskan ataupun tidak mengeluarkan asap ke ruang atmosfera. Jadi di sini dengan bilangan kenderaan yang sedikit di atas jalan raya juga boleh mengurangkan pencemaran udara kerana penggunaan kereta api berpasa elektrik tadi menggunakan tenaga elektrik yang boleh diperbaharui. Okey, seterusnya boleh menjimatkan masa dan wang. Okey, maksudnya di sini para pengguna perlu menggunakan perkhidmatan pengangkutan awam untuk ke tempat kerja ataupun untuk ke beberapa urusan penting, maka di sini mereka boleh menjimatkan masa untuk menguruskan kenderaan persendirian dan juga boleh menjimatkan wang dari segi perbelanjaan untuk membayar harga minyak ataupun membayar tol di kawasan-kawasan yang tertentu. Okey, yang keenam kita dapati kepentingan pengangkutan awam pula ya. Boleh merancakkan ekonomi di kawasan setempat. Bermaksudnya di sini sekiranya ada kegiatan ekonomi di kawasan setempat seperti contohnya terdapatnya IKS yang memfokuskan kepada perniagaan kecil-kecilan dan sederhana dan juga boleh mengembangkan. Jadi pengguna jadi penduduk tadi boleh mengembangkan kegiatan ekonomi masing-masing dengan menggunakan kemudahan pengangkutan awam tadi. Okey, jadi di sini para pelajar, cikgu harap anda bolehlah menilai ataupun mengenal pasti serta menghuraikan kebaikan pengangkutan awam kepada penduduk dan juga pembangunan negara kita Malaysia. Okey, baiklah para pelajar, berpandukan pada slide yang seterusnya ialah kita boleh menggunakan amalan pengangkutan lestari di negara kita. Antaranya contohnya ialah menggunakan kereta elektrik ataupun hybrid. Jadi di sini sudah tentulah kita dapat kenal pasti kebaikan ataupun faedah dalam penggunaan kereta elektrik dan hybrid iaitu antaranya ialah memelihara alam sekitar dengan mengurangkan pembebasan gas karbon monoksida kerana penggunaan kereta hybrid ataupun kereta elektrik menggunakan tenaga elektrik maka sudah tentulah ianya tidak mendatangkan pencemaran kerana tiada pembebasan gas karbon monoksida dan yang kedua menjimatkan penggunaan bahan api contohnya sama ada bahan api petroleum ataupun gas asli jadi di sini sudah tentulah boleh menjimatkan dan memberi keuntungan kepada penduduk apabila mengamalkan penggunaan pengangkutan lestari. Okey, beralih kita kepada slide yang seterusnya iaitu marilah kita sama-sama berkongsi kenderaan untuk ke tempat kerja ataupun untuk pergi ke sesuatu urusan. Contohnya apabila kita ingin berkunjung ke sesuatu tempat yang destinasinya sama dengan orang lain. Maka di sini kita boleh berkongsi kenderaan supaya boleh mengelakkan kesesakan lalu lintas dan juga boleh mengurangkan pencemaran udara. Okey, amalan pengangkutan lestari ini memberi banyak kebaikan ataupun kepentingan. Okey, para pelajar boleh tengok berpandukan pada slide yang seterusnya yang menunjukkan kepentingan ataupun faedah amalan pengangkutan lestari. Jadi berpandukan slide yang seterusnya, para pelajar boleh melihat bagaimana amalan pengangkutan lestari ini memberi banyak kebaikan ataupun manfaat serta keuntungan kepada penduduk dan juga kepada pembangunan negara. Antaranya ialah boleh meningkatkan darjah ketersampaian, boleh mengurangkan pencemaran dan boleh mengurangkan kesesakan lalu lintas. Jadi di sini cikgu telah kongsikan beberapa perkara berkaitan dengan bab lima iaitu pengangkutan di Malaysia tentang yang pertama mengenal pasti jaringan pengangkutan di negara kita Malaysia yang cikgu bahagikan kepada tiga bahagian iaitu pengangkutan darat, pengangkutan udara dan juga pengangkutan air. Kemudian bahagian yang kedua, cikgu telah memberikan ataupun menyenaraikan contoh-contoh perkhidmatan pengangkutan awam yang terdapat di negara kita Malaysia. Yang ketiga, seterusnya para pelajar, cikgu telah bincangkan tentang faktor-faktor yang mempengaruhi pembinaan jaringan pengangkutan. Dan yang keempat ialah menyenaraikan kebaikan ataupun kepentingan pengangkutan darat, pengangkutan udara serta pengangkutan air. Di sini cikgu harap para pelajar boleh membezakan antara ketiga-tiga jenis pengangkutan tadi dari segi kepentingannya. Yang kelima, para pelajar seterusnya boleh menilai faedah ataupun kepentingan pengangkutan awam yang terdapat di negara kita Malaysia dan yang terakhir para pelajar boleh mencadangkan amalan penggunaan pengangkutan lestari yang banyak memberi kebaikan dan faedah kepada masyarakat kepada negara khususnya dan juga kepada kita semua. Jadi cikgu rasa sampai di sini sajalah dulu untuk perkongsian tajuk kita pada hari ini berkenaan dengan pengangkutan di Malaysia iaitu bab 5 geografi tingkatan 2. Okey sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.